Selamat datang semua ke perbincangan kita. Hari ini kita nak selami satu topik yang sangat penting dalam sejarah kita, iaitu pemasyuran kemerdekaan negara. Kita akan fokus pada bab 10, sejarah tingkatan 4. Kita akan tengok detik-detik penting tu dan macam mana asas negara kita dibentuk lepas merdeka. Ini kisah kita semua sebenarnya. Okey, jom kita mula dengan yang paling asas dulu. Bab 10.1 ni. Apa sebenarnya maksud merdeka? Kan? Macam selalu dengar, tapi apa dia sebenarnya? Secara ringkasnya, bebas dari kuasa asing, boleh urus negara sendiri, macam tu ke? Ya, betul tu. Secara asasnya macam tu lah. Kalau ikut Kamus Dewan pun, dia kata bebas dari penjajahan, kurungan atau naungan. Tapi, ia lebih mendalam sikit. Merdeka ni berkait rapat dengan kedaulatan. Maksudnya, negara kita ada kuasa penuh, kuasa tertinggi, nak uruskan hal sendiri. Tak ada campur tangan luar. Oh, faham. Menariknya, saya ada baca juga pandangan tokoh-tokoh dulu pasal merdeka ni. Ada dari luar, ada dari dalam negara kita sendiri. Macam Syed Jamal Al-Din Al-Afghani, dia tekankan pasal semangat kebangsaan kan, cinta tanah air. Betul. Dia kaitkan dengan perpaduan untuk lawan penjajah. Lepas tu ada Mahatma Gandhi. Dia punya pandangan lagi luas. Bukan setakat politik je, tapi merdeka dari segi ekonomi, dari segi moral. Tokoh-tokoh kita macam mana pula? Mesti ada pandangan tersendiri kan? Mesti ada. Contohnya, bapa kemerdekaan kita, almarhum Tunku Abdul Rahman. Dia lihat merdeka ni bukan penamat tau. Dia kata macam satu perhentian je dalam perjalanan yang panjang. Lepas mereka, katanya, tanggungjawab kita sebagai rakyat lah untuk terus berkhidmat, usaha bangunkan negara. Bukan sekadar berhenti di situ. Ya. Lepas tu, Tun Dr. Mahathir Mohamad pula, dia tambah lagi. Dia kata, merdeka bukan cuma bebas badan dari penjajah. Yang lagi penting, bebas pemikiran. Jangan jadi pemikiran terjajah. Kena ada penghayatan, kena ada rasa sayang kat negara, sanggup berkorban. Bukan setakat kibar bendera je. Maksudnya bebas minda tu lagi penting lah ya? Sangat penting. Okey, lepas kita dah faham sikit sebanyak makna merdeka ni, kita tengok pula macam mana persediaan nak sambut hari bersejarah tu. Kita masuk bab 10.2, persediaan menyambut pemasyhuran kemerdekaan negara. Mesti gempak persediaan dia kan? Oh, memang teliti persediaannya. Ada dua jawatan kuasa utama dibentuk masa tu. Jawatan kuasa persediaan fizikal dengan jawatan kuasa sambutan. Yang fizikal ni, tugas dia macam nama dia lah. Sediakan benda-benda fizikal yang simbolik. Paling utama, Stadium Merdeka tu. Stadium Merdeka? Yang ikonik tu? Yang tu. Arkitek dia, S.E. Jukes. Kos dia masa tu 2.5 juta ringgit tau. Besar tu zaman tu. Siap cepat pula tu. Selain stadium, apa lagi yang disediakan oleh jawatan kuasa fizikal ni? Banyak lagi simbol negara yang kita guna sampai sekarang. Contohnya, lagu negaraku. Asalnya lagu negeri Perak, Terang Bulan. Ada jawatan kuasa khas pilih lagu ni. Tunku sendiri pengurusinya. Lirik tu Saiful Bahari yang tulis. Oh, begitu rupanya sejarah negaraku. Bendera kita pula. Bendera Persekutuan Tanah Melayu, rekaan Encik Muhammad Hamzah dari Johor. Dah disahkan awal lagi, tahun 1950. Lepas tu, Jata Negara. Gabungan lambang negeri-negeri tu, Raja-Raja Melayu perkenan bulan Mei 1957. Dan Bunga Kebangsaan, Bunga Raya. Yang ni Tunku sendiri pilih lepas kaji pandangan orang ramai. Semua ni jadi identiti kita lah. Lengkap dengan simbol-simbol negara. Okey, itu jawatan kuasa fizikal. Jawatan kuasa sambutan pula. Apa peranan diorang? Yang ni pula bahagian nak bagi meriah. Diorang susun atur cara sambutan kat KL dan negeri-negeri lain. Bayangkan, kat Padang Kelab Selangor tu saja, diorang pasang 75,000 bendera persekutuan. Pintu gerbang, lampu warna-warni, memang meriah lah. Macam mana pula dengan logistik, tetamu? Mesti ramai kan? Ya, itu pun dijaga rapi. Ada 300 pegawai kerajaan, dilatih khas jadi pegawai protokol, sambut tetamu VIP semua. Okey, bila semua dah siap sedia, sampailah kita ke detik yang ditunggu-tunggu. Kita terus ke bab 10.3, detik pemasyhuran kemerdekaan negara. Kita mulakan dengan malam 30 Ogos 1957 kat Padang Kelab Selangor. Macam mana suasana malam tu agaknya? Kita cuba bayangkan, jalan kat KL tu sesak. Orang ramai jalan kaki, semua tuju satu tempat. Padang Kelab Selangor.
Tepat jam 11.58 malam, semua lampu kat padang tu, kat bangunan sekeliling, semua padam. Gelap sekejap. Lepas tu, jam besar kat bangunan Sultan Abdul Samad berbunyi. Dung. Masuk 12.30 malam 31 Ogos 1957, serentak tu lampu semua pasang balik. Terang benderang. Dan terus bergema laungan merdeka. Spontan dari ribuan orang kat situ. Wow, mesti meremang bulu roma masa tu. Memang. Lepas tu, detik paling simbolik. Bendera Union Jack diturunkan oleh Tahir Abdul Majid. Lagu God Save the Queen dimainkan buat kali terakhir. Masa tu, secara rasmi, tamatlah pemerintahan British. Satu era berakhir. Dan kemudian, bendera kita. Ya. Bendera Persekutuan Tanah Melayu dinaikkan dengan megahnya oleh anggota Tentera Laut Diraja Malaysia, diiringi lagu Negaraku yang pertama kali diperdengarkan secara rasmi. Lepas tu Tunku diberi penghormatan kalungan pinggat emas Bapa Kemerdekaan Tanah Air. Dia bagi ucapan ringkas. Majlis malam tu tutup dengan bunga api dari Jepun dan doa selamat. Itu cerita malam 30 Ogos. Esok paginya 31 Ogos, acara kemuncak kat Stadium Merdeka pula kan? Betul. Pagi 31 Ogos tu, kat Stadium Merdeka. Dekat 20,000 orang datang penuhkan stadium dari awal pagi. Di stadium itulah penyerahan kuasa rasmi berlaku. Ya. Duke of Gloucester sampaikan surat perlembagaan, serahan kuasa, macam dokumen rasmi, penyerahan kedaulatan lah, kepada Tunku Abdul Rahman. Lepas tu, Tunku pun baca teks pemasyhuran kemerdekaan. Dia isytiharkan Persekutuan Tanah Melayu sebagai negara yang merdeka dan berdaulat. Dan selepas pembacaan pemasyhuran tu, Inilah dia, detik paling ikonik yang semua orang ingat. Tunku melangkah ke mikrofon dan dengan penuh semangat, dia laungkan Merdeka. sekali. 7 kali. Disambut dengan gemuruh oleh semua orang dalam stadium tu, tak kira bangsa. Jelaslah detik-detik tu memang sangat penting dan penuh simbol. Okey, jadi bila dah merdeka secara rasmi, apa kesannya pada negara kita? Ini membawa kita ke bab 10.4, kesan kemerdekaan terhadap negara kita. Kesan paling ketara dari segi politik. Struktur pemerintahan kita berubah terus. Pertama, kita amalkan sistem raja berperlembagaan. Maksudnya, kita ada raja sebagai ketua negara, yang di-Pertuan Agong dan Raja-Raja Melayu sebagai ketua negeri. Tapi kuasa mereka tertakluk pada perlembagaan, bukan kuasa mutlak. Faham. Yang kedua? Kedua, kita guna sistem demokrasi berparlimen. Yang ni, kuasa memilih kerajaan ada pada rakyat. Kita pilih wakil rakyat melalui pilihan raya. Wakil rakyat ni akan bersidang kat parlimen buat undang-undang negara. Jadi, suara rakyat tu penting dalam sistem ni. Macam mana pula dengan pentadbiran? Siapa yang tadbir negara lepas merdeka? Masih pegawai British ke? Tak. Lepas merdeka, Tunku Abdul Rahman dilantik jadi Perdana Menteri pertama. Timbalan dia Tun Abdul Razak Hussein. Satu cabaran besar masa tu ialah nak gantikan pegawai-pegawai British dalam pentadbiran dengan orang tempatan. Kerajaan kena buktikan yang kita mampu tadbir negara sendiri. Tunku dan Tun Razak main peranan besar, lantik anak tempatan pegang jawatan-jawatan penting. Ini penting untuk tunjukkan kemerdekaan tu betul-betul nyata. Jadi, bukan sekadar merdeka atas kertas, tapi pentadbiran pun diambil alih oleh orang kita sendiri. Okey, semua perubahan ni mesti ada asas atau prinsip dia kan? Kita sampai ke bahagian terakhir, bab 10.5, prinsip kedaulatan Persekutuan Tanah Melayu. Apa tiang seri negara kita ni? Mesti ada prinsip asas dia. Ada beberapa prinsip kedaulatan utama yang jadi kerangka negara kita lepas merdeka. Pertama, kedaulatan tu sendiri. Negara kita bebas, ada kuasa tertinggi, tak ada campur tangan luar. Kedua, wilayah pengaruh. Kedaulatan ni ada sempadan dia. Ia meliputi semua negeri dari Perlis sampai Johor, termasuk Pulau Pinang dan Melaka. Setiap negeri ada sistem pemerintahan dia, sama ada raja atau yang di-Pertua Negeri. Maknanya, kawasan kita jelas. Pemerintahan setiap negeri pun jelas dalam satu persekutuan. Apa lagi prinsipnya? Ketiga, kerajaan. Kena ada institusi yang tadbir negara. Macam kita tahu, ada 3 badan utama. Perundangan, Parlimen buat undang-undang, Eksekutif, Kerajaan Laksana Dasar, Kehakiman, Mahkamah Tafsir Undang-Undang.
Kuasa kerajaan ni datang dari mana? Dari kita rakyat melalui pilihan raya. Keempat, kedaulatan undang-undang. Yang ni sangat penting. Semua orang, tak kira rakyat biasa ke, pemimpin ke, semua tertakluk bawah undang-undang. Tak ada siapa boleh lawan undang-undang. Perlembagaan persekutuan tu undang-undang paling tinggi. Jadi undang-undang tu pelindung semua orang secara adil lah ya? Prinsip kelima, macam mana dengan simbol negara tadi? Itu masuk prinsip kelima. Lambang kebangsaan, jata negara, lagu negaraku, bendera kita, bunga raya. Semua ni bukan hiasan je tau. Ia adalah identiti kita. Simbol kedaulatan, perpaduan, kebanggaan, kesetiaan kita pada negara. Sebab tu kena hormat lambang-lambang ni. Betul tu. Yang terakhir, keenam, pengiktirafan sebagai rakyat. Bila kita jadi warga negara, kita ada hak asasi yang dijamin perlembagaan. Macam hak bersuara, beragama, bergerak bebas. Tapi, hak ni datang sekali dengan tanggungjawab. Kita kena patuh undang-undang, kena jaga keharmonian negara kita sama-sama. Hak dan tanggungjawab ni seiring. Jelas sekarang. Semua ni berkait rapat membentuk satu negara bangsa yang utuh. Betul. Kalau kita rumuskan perbincangan kita pasal bab 10 ni kan, kita dah sentuh macam-macam. Mula dari faham apa tu merdeka dari pelbagai sudut. Lepas tu kita tengok persediaan rapi, pembinaan stadium merdeka, pemilihan simbol negara. Kita juga dah alami balik detik-detik bersejarah malam 30 Ogos dan pagi 31 Ogos 1957 tu, termasuk laungan keramat merdeka. Kemudian, kita lihat kesannya pada politik kita, raja berperlembagaan, demokrasi berparlimen. Dan akhir sekali, kita faham prinsip-prinsip asas kedaulatan negara kita. Semua ni membentuk asas Malaysia hari ini. Inilah episod terakhir untuk Sejarah Tingkatan 4. Jumpa lagi!